Sejarah Ringkasan Penubuhan PAS 1.0 PAS ataupun Parti Islam Semalaysia yang dulunya dikenali sebagai nama Parti Islam Setanah Melayu Sebenarnya PAS ni bukan ditubuhkan secara spontan Tapi ia mempunyai hubungan yang terlalu sinonim dengan suasana pada ketika itu Dan di antaranya adalah tersebarnya pengaruh Islam yang dibawa oleh para pelajar Melayu yang menuntut ilmu di Universiti Al-Azhar jadi pada waktu itu kebanyakan pelajar ini, ini terlalu dipengaruhi oleh pemikiran Muhammad Abduh ataupun secara kebetulan ia menjadi salah seorang tenaga pengajar di Al-Azhar pada waktu itu dikesan selepas daripada itu pengaruh Islami semakin berkembang sehinggalah merebak ke tanah Melayu maka lahirlah beberapa pondok ataupun madrasah yang dikenalikan sepenuhnya oleh para pecinta ilmu dan antara madrasahnya ialah Madrasah Al-Iqbal, Singapura Madrasah Al-Mahsyur Madrasah Al-Masriyah, Pulau Pinang dan Madrasah Ahya Al-Sharif, Gunung Semanggoy Jadi bila pusat pengajian ini mula berkembang maka lahirlah cita-cita untuk memperjuangkan konsep-konsep sebuah negara Islam Jadi perkara ini dapat dilihat dengan tertubuhnya Hizbul Muslimin sekitar bulan Mac 1948 yang berpusat dekat Madrasah Ihya Al-Sharif. Dan sebelum pada itu juga, telah ada sebuah parti politik yang dipimpin oleh seorang tokoh pendidikan agama. Ia ini terang dalam penulisan bahasa Arab, bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu. Jadi, parti Kebangsaan Melayu-Melayan telah ditubuhkan pada 17 Oktober 1945. Dan ianya dipimpin oleh Dr. Burhanuddin Al-Hilmi. Jadi, dasar parti itu amat jelas iaitu penak sebuah negara Melayu yang merdeka sepenuhnya selepas runtuhnya Malayan Union tapi Dr. Wahanuddin ni dia tengok mungkin hasrat ni tidak akan terhasil memandangkan tujuan UMNO yang ditubuhkan pada 11 Mei 1946 ni terlalu mengikut telunjuk penjajah malahan pihak British melihat dengan penuh keraguan bila ada pihak yakni Parti Kebangsaan Melayu-Melaya dan Hizbul Muslimin memperjuangkan kemerdekaan tanah Melayu dengan sepenuhnya. Jadi sebab itu berbagai tengkanan telah dikenakan kepada Parti Kebangsaan Melayu Melaya dan Hizbul Muslimin. Jadi kesempatan yang terbaik untuk menyekat ataupun nak hapuskan golongan ini apabila British mengisytiharkan darurat bagi menghapuskan penentangan dari Parti Komunis Melaya pada masa itu. Maka para pejuang daripada Hizbul Muslimin telah ditangkap dan antara tokoh yang ditangkap ialah Ustaz Abu Bakar Al-Baqir Ustaz Ar-Rab Al-Tamimi dan Ustaz Abdul Rauf walaupun Hizbul Muslimin ini tidak diharamkan tetapi hasil daripada penangkapan tersebut telah berjaya melumpuhkan gerakan Hizbul Muslimin kemudian diikuti pula dengan pengharaman Parti Kebangsaan Melayu Melayu pada tahun 1950 tokoh agama yang berada dalam UMNO ni mereka ni duduk parti, duduk tengok teliti pemikiran pemimpin UMNO jadi mereka masih mempunyai prinsip dan jati diri di samping memegang teguh dengan sikap bahawa negara dan agama adalah seperti sebuah taman yang penuh dengan segala bahan makanan sedangkan negara mestilah bertindak sebagai pagar. Tanaman tidak akan mendatangkan kemakmuran jika ianya tidak mempunyai pagar. Lalu tokoh-tokoh ulama yang berada dalam UMNO seperti Haji Ahmad Fuad, Haji Ahmad Maliki, Haji Abdullah Fahim, Haji Ahmad Badawi, Haji Zabidi Ali, Haji Yahya Junaid, Haji Mak Razali Abdullah dan lain-lainnya telah menubuhkan parti Islam setanah Melayu iaitu PAS dalam Muktamar Ulama UMNO kali ketiga di Pejabat UMNO Batuas pada 24 November 1941. Kita mengakui bahawa inisiatif yang diambil oleh golongan UMNO lah yang berjaya menubuhkan PAS di peringkat awal. Namun yang berusaha bagi menghayati perjumpaan untuk menubuhkan PAS ni ialah bekas pimpinan Hizbu Muslimin iaitu Ustaz Osman Hamzah dan nama PAS sendiri telah disadangkan oleh Almarhum.